Dengan satu ayat yang selalu kita baca dalam masa semaya, galiknya orang baca innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Sesungguhnya orang yang buat fitnah terhadap orang-orang mukminin mukminat, lepas pada tu thumma lam yatubu, lepas pada tu mereka masih lagi tidak bertaubat. Falahum azabu jahannam. Bagi mereka itu adalah azab neraka jahannam. Walahum azabul hariq. Dan bagi mereka azab yang membakar, yang sangat pedih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وَأَنَّ اللَّهَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ. Ayat 19 dan 20 surah An-Nur. Ayat ini adalah keterangan kepada orang-orang yang selalu buat fitnah ataupun menyebar keburukan, kejahatan, maksiat, fitnah di kalangan orang-orang Islam. Sama ada orang itu orang kafir ataupun sesama orang Islam sendiri. Allah firman, sesungguhnya orang-orang yang suka terheboh tuduhan-tuduhan yang buruk dalam kalangan orang-orang yang beriman, mereka akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya di dunia dan di akhirat. Dan ingatlah, Allah mengetahui segala perkara sedang kamu tidak mengetahui yang demikian. Ni amarah yang Allah Ta'ala beri kepada orang-orang atas muka dunia, utama sekalinya orang-orang kafir yang buat fitnah terhadap orang-orang Islam, orang beriman, dengan berbagai cara puak-puak dia buat nak jadi riuh berlakunya fitnah. Sama ada panpuan takyek, rusak cara hidup, akidah, ibadat, pahame, ni semua ni khija'ah ni adalah khija'ah orang-orang kafir yang dendam terhadap orang-orang Islam dan agama Islam. Ayat ni serupa dengan satu ayat yang selalu kita baca dalam masa semaya, galiknya orang baca innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Sesungguhnya orang yang buat fitnah terhadap orang-orang mukminin mukminat, lepas pada tu thumma lam yatubu, lepas pada tu mereka masih lagi tidak bertaubat. Falahum azabu jahannam. Bagi mereka itu adalah azab neraka jahannam. Walahum azabul hariq. Dan bagi mereka azab yang membakar, yang sangat pedih. Ambil daripada ayat ni dan ayat yang saya baca saat ni sikit ya, sebagai rekasa dan rumusan. Yang pertama sekali, kita sesama Islam jangan buat fitnah, jangan tuduh menuduh di antara satu sama lain. Jika benar-benar kita mengaku kita orang Islam, kita orang beriman, beribadat, bersatu, maka jangan sama sekali kita memecah belah sesama Islam. Jangan tuduh-menuduh di antara satu sama lain. Jangan ambil rahsia-rahsia orang-orang Islam, giduk jual kepada orang-orang kafir. Ataupun kecek muda-muda, duk jadi silap kepada orang kafir. Jangan buat perkara-perkara yang merusakkan kedudukan di dalam sangkum. Sebab orang Islam semua Allah Ta'ala ikat dengan hubungan ukhuwah, kasih sayang sebagai adik-beradik. Maka apabila kita kasih kepada orang-orang Islam, sama ada kita kenal ataupun tak kenal, dia adalah saudara kita. Kecek bahasa apa sekalipun, dia adalah saudara kita. Dan orang Islam semua kena bersih zahir dan batin dia. Akal fikiran dia kena bersih. Jangan duk niat dendam terhadap sesama orang-orang Islam. Dalam masa yang sama juga, orang Islam dia kena beringat dan kena faham persetubuhan orang-orang kafir terhadap orang Islam ni. Orang kafir hok pasal dendam tu, hok pasal kan kepada orang Islam, akati kepada orang Islam ada semua tiap-tiap masa, tiap-tiap tempat atas dunia ni. Lepas tu orang Islam kita ni lah yang menjadi mangsa kepada orang-orang kafir hok dene beci kepada orang Islam. Hak tinggi sekali iaitu bunuh. Bunuh orang Islam, bunuh penmu pun ada. Bunuh pasang kelum kecil-kecil pun ada. Bakar rumah orang Islam, hamba orang-orang Islam tubik daripada kampung halaman. Kalang, taupan, termasuk habis dalam ayat-ayat ni. Lepas tu hak gerbel dah, jiwa, harta benda, tanah air, hidup mereka tak tahu nak duduk mana atas muka bumi. Sebab apa? Sebab orang kafir duduk hetai dia, siang malam, siang malam, siang malam. Benda ni saya kecek ni sikit lah. Tapi orang hak pandai wikrok, pandai wican, ambil berita-berita hak duk berlaku sejak daripada zaman-zaman dulu sampai ke sekarang ni. Kalau dia boleh mari peramuan, mari rekah dengan secara mudah, kita boleh jadi orang-orang Islam bila tengok gambar filem ataupun royal pasal-pasal itu, teriak kita orang Islam. Tengok orang kafir duk buat zalim kepada orang-orang Islam, ngam mati, ngam diseksa. Dia tak buat mati selalu setengah-setengah, tapi dia seksa. Dia tak jang waktu baik orang ni kalau duduk dalam safhab sombong. Dia buat lagu-lagu mana nak we gila, tubik mari pak tu, tak pakai kerja dah. Kecek mudah-mudah enjing habis dah. Kadang-kadang dia basuh otak, basuh otak. Siapa kau jadi orang lain? Dulu pasang orang lain. Tubik mari pasang orang lain dah. Dia basuh otak dia. Setengah-setengah orang-orang Islam di apa? Disupik dengan harta benda, dengan tak tamneng dan sebagainya. Sehingga dulu lagu lain, ni lagu lain. Ni jalan belakang ni. Itulah bila kita perhati ayat-ayat yang Allah Ta'ala rayak di dalam Quran, Masya Allah, kita tergambar. Bukan arti semua orang kafir tu seteru kita belakang, tapi sebahagian orang-orang kafir yang dendam terhadap orang-orang Islam, dia buat macam ni. Terutama sekali dia sebar al-fahishah. Al-fahishah artinya sebar keburukan, kejahatan. Dalam orang-orang Islam nak jadi punuh, dia sendiri pun punuh, orang Islam pun punuh. Lepas cuba kita perhati semua seluruh dunia ni, tak ada cok-cong katanya negeri mana-mana. Semua ni diliput, dilikungi, crop ngam oleh semua orang-orang kafir yang usaha nak jadi manusia ni punuh. Orang-orang hak ada dendam dan sebagainya. Lepas tu dia buat pula log-log orang-orang atas dunia ni dengan apa? Dengan teknologi, dengan kemajuan gotu, dengan kemajuan gani. Masya Allah, punuh habis orang-orang atas muka dunia. Sama ada hamiki, cara hidup, akidah, ibadat, dia punuh. Orang seseorang dia punuh witi ciwit dia habis dah. Wong con ciwit dia habis dah. Cabut satu pah punuh habis. Jalan tu dia punuh akidah. Sama ada dia perusak dalam bentuk pasal yang septik. Jalan belakang tu. Wallahu alam dak. Kalau kita tanya siapa dia buat yang septik? Ya kena ada orang buat, orang beli, orang sebar, orang sapa, orang jadi toke besar dan sebagainya. Hak tu kita kecek yang septik. Soalnya apa-apa lagi benda-benda lain. Inilah yang Allah pesan walaupun ayat ni jadi ekor kepada peristiwa-peristiwa yang berlaku di zaman Nabi dulu. Ha orang munafik duk buat tuduhan terhadap Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah, tapi kita boleh kiyah ambil satu ayat ni dalam hal cara hidup orang-orang Islam seluruh dunia sampai hari kiamat. Yang biasanya dianyanyai, dizalimi oleh orang-orang kafir dan orang munafik. Allah ayat walaupun nampak ayat tu supaya kreat kita dengar, tapi Allah ayat walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh. Tiga kali ulang daripada awal surah sampai ke ayat 20. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh. Dan kalaulah tidak kerana adanya limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu. Allah ni kita kena minta sama. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ni sekurang-kurang doa hak kita dak baca masuk dalam sejid tu bait sejid. Termasuk dalam doa ni. Lepas tu Allahumma arhamna. Termasuk juga minta wi Allah Ta'ala wi kelebihan kebaikan kepada kita dan minta wi Allah rahmat kepada kita. Allah ayat dan kalaulah tidak kerana adanya limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepada kamu, juga kalaulah tidak kerana bahawa Allah amat melimpah belas kasihannya. Kalau saja ni, kalaulah dia tak beri rahmat kepada kita, kesia belah, tak ada sikit habuk kepada kita, la ilaha illallah, tentulah kamu akan ditimpa azab dengan serta-merta. Tapi dengan sebab rahmat Allah ayat di dalam suratul kahfi wa rabbukal ghafuru dzur rahmah law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul azab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Tuhan katanya, "Hei Muhammad, wa rabbukal ghafur dzur rahmah." Tuhanmu amat mengampun lagi mempunyai rahmat. "Law yu'akhidhuhum bima kasabu." Kalaulah Allah Taala karik, dia nak ambil, dia kira belaka apa sahaja yang mereka itu manusia duk buat gotu buat gani hak pasal jahat karuk. Kalau dia karik sungguh, la'ajjala lahumul azab. Nescaya Allah segerakan azab timpa ke atas mereka. Allah. Pakalulah kalau kita tengok dah, ambil dunia sutai mari tok depan kita. Suluh, ikutlah nak suluh. Bucu mano, masya-Allah. Manusia mabuk tiap-tiap wit nanti. Zina tiap-tiap wit nanti. Bunuh tiap-tiap wit nanti. Ni seluruh dunia ni. Sebar benda-benda kejahatan tuk wit nanti. Atas dunia ni tak biasa sunyi daripada perkara-perkara maksiat. Di sebalik pada tu pun kita yakin orang yang masih lagi duk beribadat, duk doa, duk teriak, duk semaya tahajud pun tiap-tiap wit nanti. Tapi ingat fahsyat dan mungkar dia lebih banyak daripada taat dan patuh. Ning ketika mana tu orang ramai hidup mengadu hak kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kita selalu dengar ni hadis macam ni. Sebab apa? Perkara yang berlaku di zaman-zaman dulu, hara-hara yang sangat banyak. Orang ramai pun hidup mengadu hak kepada Anas. Sebab ada seorang pemimpin namanya Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Dia selalunya kerak kepala orang. Orang yang tak setuju dengan dia, dia pakai kerak kepala selalu dah. Termasuknya orang-orang alim. Orang zaman lepas pada Nabi tak lama. bunuh dia. Orang pakat pergi ngaduha kepada Anas, sebab Anas dia umur panjang. Dia khodai Nabi, dia umur panjang, pakat pergi mengadu ayat katanya, "Hei Anas, nak kita ni mari nak royak rak bai kham rusuk. Teruk dah kita duk ada dalam cuang wela yang adanya pemimpin yang zalim." Anas royak katanya, "Isbiru." Hendaklah kamu sabar. Fa innahu la ya'ti 'alaikum zamanun illa alladhi ba'dahu syarrun minhu hatta talqaw rabbakum. Sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam." Anas royak katanya, "Mung sabarlah. Sesungguhnya masa-masa yang berlalu tiap-tiap hari ni supaya kita hari ni dengan kemarin dulu, nah esok lusa tulak ni yang maknanya masa yang sedang-sedang berlalu hari-hari." Anas royak katanya, "Ya ang Nabi royak." Anas angin kepada hadis Nabi. Dia katanya Nabi biasa sebut tiap-tiap masa yang baru-baru mari ni adalah lebih teruk daripada masa hak lepas-lepas mari dah. Bermaknanya hari ni maksiat akan lebih banyak daripada kemarin. Esok maksiat lebih banyak pada hari ni. Orang buat kejahatan, keburukan, kos hari, kos banyak. Tak ada kena padah gapo ni. Cuba kita perhati, minta maaf dah saya share dalam Facebook kita, dalam rabuk hak kita guna dalam internet kita. Dengan kita tak ada kena cern masuk. Kadang-kadang dia mari tino telanjang, mari pasal popo, mari go tu, mari go ni. Lepas tu benar pasal lagu ni, ya Masya Allah, Allah Ta'ala cari kita. Dia mari dengan kita tak ada skor-skor, katanya mari duduk depan naco kita. Lepas tu dia suruh klik. Lepas tu duduk di email kita dah. Duduk di email kita, takwa kita setakat mana. Nak klik kau tak si klik. Kalau lah dunia, kalau lah zaman dulu semulalah, kalaulah zaman dulu Nabi besar, amsik alaika lisanak, menjagakanlah lidahmu ni. Sekarang ni kena royak katanya amsik alaika yadak, mung kena jaga ni tangan mung. Sebab apa? Dengan tangan belakang ni, dengan jari telunjuk ni, tek klik gotu, klik gotu, klik belakang, tekan enter belakang, pa ni kena jaga molek. Kadang-kadang dalam rabub internet itulah yang menyebabkan banyaknya fitnah-fitnah yang berlaku. Sama ada mengajar ke, royak gapo ke, kok orang maki kok orang. Seolah-olah katanya rabok internet ni segala mak nenek duduk dalam tu belakang. Hak jahat, hak baik, hak gapo mengajar molek, tafsir Quran, hadis, royak-royak sains dan sebagainya semua duduk dalam tu ni. Lepas tu kita kena jaga molek. Ingat katanya setiap patah, setiap perkataan, setiap kepengarang gambar yang kita sebar untuk nak jadi punuh orang, menyebabkan orang lain punuh gato gani, dosa naik kepala kita 24 jam sehari. Tak ada kira, bukan 24 jam sehari saja dak, bahkan berterusan selama mana kita tak hapus benda-benda tu dalam rabuk. Yang kita dok maki kat orang, kata kat orang, mengupak kat orang, buat gato buat gani, masya-Allah. Inilah ayat-ayat yang memberi peringatan kepada kita supaya kita pakak-pakak jaga daripada melakukan perkara yang tidak baik atas muka dunia. InsyaAllah kita pakak-pakak baiki hidup kita dan beringatlah apa yang kita nak sebar, nak royak, nak sapa kepada orang, benda-benda yang tak baik. Tapi benda yang baik sebarlah banyak. Nah, tuk witi, tuk kenang, kita kena sebar kebaikan. Itulah wallahu alam. Boleh jadi kita duk masih lagi duk dalam ayat-ayat ni lah. Saya tak ada nak pergi lagi cepat sangat ayat-ayat lepas pada ni. Boleh jadi kita akan upah atau pengoyak lagi, sebab-sebab boleh turun ayat dan sebagainya. Wallahu alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.